Selamat petang. Halo semua. Saya Zainuddin Ahmad, berasal daripada Kuala Pilah Negeri Sembilan. Saya adalah pesakit stroke pada 1894 di Ceras. Pada pukul 3 petang saya kena dan saya tak sedar sampai pukul 7 baru saya sedar. Saya Masita Istimada Cik Zainuddin lah. Saya, suami saya stroke pada 18 hari bulan 4 itu hari. Pada jam pukul 3 petang lah. Semasa dia stroke tu, pagi itu saya dengan dia pergi ke hantar produk di Segambut. Dia tak ada apa-apa masalah, memang dia sehat. Tapi apabila masa pukul 3, tiba-tiba anak saya panggil saya, dia cakap, "Ibu, ayah sakit." Saya terkejut. Dia cakap, "Ayah, mulut dia sudah berong, sudah sengit." Saya pun terfikirlah, stroke ke? Saya cakap macam itulah. Bila saya pergi dengan dia, dia peluk dia, bawa pergi tempat bilik. Dan ramailah kawan-kawan datang. Ada yang bagi SNE, antakadi, macam-macam lah dia orang tolong, dan telefon ambulan SUKM. Saya pun naik ambulan pergi SUKM. Doktor pun check. Dia cakap, bila kena? Baru kena pukul 3 tadi. Sampai SUKM pukul 4. Bila pukul 4, doktor tu tarik tangan saya, dia cakap, "Suami akak ni saya tak dapat tolong sebab major stroke." Habis saya cakap, "Baru kena, baru satu jam, bukannya satu hari." Saya cakap, "Memang tak ada, cuma dia taruh air dengan paip dalam hidung tu lah untuk makan." Lepas tu saya dah, harapan saya betul-betul dah hancur tu lah. Tak ada, saya rasa memang dia tak hidup lagi lah. Saya pun dengan tawakal saya, saya kuatkan semangat dia dengan semangat saya. Saya buka handbag, doktor dah, memang dah mengesahkan stroke. Saya bagi SND yang takadi, SND yang takadi. Pukul 7 malam, lagi 3 biji nak 6 kotak SNE yang takadi. Dia boleh cakap dengan saya, "Sudah elok," dia cakap. Tapi mulut dia sengit lagi lah. Habis tu saya ada 3 biji, saya masuk je lagi dalam mulut dia. Lepas tu saya ingat kawan-kawan cakap, "Bagi cukup-cukup SNE yang takadi." Lepas tu bila dia dah baik, saya panggil doktor. "Doktor, tanya abang awak ni, tanya, saya cakap. Saya dah marah. Saya panggil dia, saya suruh dia tanya. Dia cakap, "Saya nak tanya apa?" Dia kata, "Abang bukannya boleh bercakap lagi. Abang dah stroke," dia kata. "Major stroke, akak faham tak?" Dia kata, dia marah saya. Saya pun cubalah tanya balik. Saya cakap, "Saya dah tahu dah, dia dah boleh angkat tangan." Dia tanya, dia cakap, "Bang, apa hal?" Dia kata, "Dah elok lah." Dia "Apa yang elok?" kata doktor tu. Tangan dia memang dah bengkok lah kan. Lepas tu doktor cakap, "Angkat tangan." Dia angkat tangan, dia angkat kaki. Dia suruh tendang dia. "Kalau abang dah elok, abang cuba tendang tangan saya kuat-kuat hati." Kawan ni pun agak dah elok kan, ditendang lah kepek. Tercampak doktor tu. Bila doktor tu semua dah buat tarik tangan, tendang kaki, dia tarik saya. "Kak, akak bagi makan apa abang?" Doktor duduk dalam ubat pagi, petang, siang, malam. Kenapa doktor tak dapat apa kan ubat kan? "Akak bukan doktor," cakap. "Habis apa yang kuning-kuning?" dia kata. "Saya bagi minum teh," saya cakap. Habis tu dia tak percaya. Saya nak buat kajian boleh tak kak?" dia kata. "Tak payah, saya tak, bukannya bahan kajian," saya cakap. Lepas tu dia suruh duduk dekat sana. Nak bagi bilik lah, nak bagi macam-macam lah istimewa dia nak bagi. Saya tak nak, saya pun tukar ke Mawar Hospital Seremban. Bila dah Mawar Hospital tu, dia dah 90% dia dah baik lah. Yang 10% tu, bila sampai dekat Mawar Hospital, doktor cakap, "Ni, lepas ni masuk bilik. Lepas masuk bilik, besok pagi dia datang balik. Dia cakap besok pagi boleh X-ray kepala tak, scan kepala?" "Boleh," cakap.
Jadi bila dalam scan kepala tu, awak bukan sakit angin amal lah kak. Dia tanya saya, ada aksiden? Tak ada kak. Ada jatuh? Tak ada. Ada terhantu? Ada. Bila apa pasal awak tak pergi hospital? Pasal darah beku dah dekat otak awak lah kak. Ini menyebabkan awak stroke. Jadi saya timur lah. Lagi 3 hari boleh kita scan sekali lagi? Boleh? 3 hari lagi saya scan. Makanan saya ni 10 pagi, 10 biji pagi, 10 biji tengah hari, 10 biji malam. Campur saya ni antara kadi. Jadi dalam malam tu 3 hari pergi scan sekali lagi. Dia scan dia cakap dah tak ada lagi dah. Jadi mungkin dia datang ke jantung. Scan jantung. Scan jantung dia cakap yang enyap atas tu dia cakap kuman. Saya tanya doktor, doktor satu je saya tanya. Dulu hospital kau bila ada hantar saya ke IJN pasal jantung saya ada sumat dua. Dia cek dia kata tak ada clear dia cakap. Ya tu. Pada sampai 29 bulan 2019 saya keluar dari hospital sebanyak 15 kotak saya ni dan tengah dicampur saya makan. Masa tu, I tahu you sangat meyakinkan itu SNE capsules. Masa itu macam mana you bagi abang makan? Saya gigit, saya pecahkan dalam mulut. Sumbat. Ambil air bagi, minum. Ha. Dia kunyah tu, mulut dia berong. Saya masuk je. Dia memang bergantung pada SNE dengan Atta Kadi lah. 4 pagi dan 4 malam sekarang dah tak banyak dah sebab dia dah sihat. Tapi kalau badan dia rasa macam nak demam, kena tambah sikit lah. Masa hari kedua kan, doktor ada terperanjat tak? Kenapa dia punya stroke boleh sembuh? Hari pertama tu pun doktor dah terkejut. Terkejut lah? Ha? Doktor panggil dia dekat apa tu, abang seribu dalam satu. Doktor tu cakap, dia lama di hospital ni, belum pernah dia tengok orang stroke, dia dah sahkan stroke boleh berjalan balik.